guys, so how are you guys doing? On my last vlog, in this vlog, you can just click it here, I talked about, what did I talk about? Oh, coconut shells and turning them into insects. This is how I turned my coconut shell into a spider. So this is how I made it. Okay, hi korang, aku malas lah nak tunjuk diri aku kan sebab muka aku pun macam hodoh gila lah, baru bangun tidur kan. Okay, aku beli, actually aku tak belilah, aku pada mulanya aku nak beli tempurung kelapa ni kat kedai mencit biasa kan. Tapi pakcik tu bagi pula free, yay, so aku dapat tempurung free kan. Dan assignment aku kena tukarkan bahan semula jadi kepada insect, kepada serangga. Jadi aku pun terfikir nak buat laba-laba. So ini buntut dia. Okay, aku dah lama dah ada cengkerang-cengkerang ni. Aku ada pasar malam kat bawah blok hostel. Dan ada jual kerang-kerang bakar tau. Jadi aku pun belilah, harga dia dalam RM3 kot satu bekas. So aku memang tak makan kerang, so aku keluarkan kerang dia, aku bagi kat kawan-kawan aku makan. Dan cengkerang dia aku make, so aku dah basuh-basuh. And cengkerang ni lah yang aku gunakan untuk kepala laba-laba. Ni kepala laba-laba yang aku dah gamkan. Aku guna 8 kot, 8 biji. Alamak, dah terlekat ke kertas. Ini guna super glue ni. Sikit je super glue ni dalam harga, tapi harga dia RM3.6 kot macam tu. Tapi memang tahan lama lah, memang tengok dia lekat lah, memang gila lekat lah. So aku guna dalam 8 kot, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lah, 8 biji lah. Seterusnya aku buat kaki laba-laba. So yang ni sebagai dia punya tulang belakang. So ini aku akan letakkan kat dalam, bahagian dalam, so takkan nampak. Tulang belakang ni lah yang akan digunakan untuk melekatkan kaki laba-laba ni. Yes, kaki laba-laba ni. Ini aku tengah lekat dengan gam. Aku guna gam uhu sebab gam gajah tu dah habis. Okay, kalau zoom betul-betul memang gam dia tengah basah lagi. So masih melekat lagi. As you can see, ada 8 kaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sebab laba-laba memang ada 8 kaki, tak seperti serangga lain yang ada 6 kan. Okay, kaki, bubuk kaki dia kena gam silikon kat tulang belakang. Labah yang aku buat. Tengok kaki dia. That's how you make a spider out of a coconut shell. Yeah. Not really in my hands right now, but yeah. Can watch this vlog why I don't really have it in my hands right now. It's a saddening story and I don't want to think about it. Having my exams this week and it's starting on this Thursday, my first paper. And my second paper is on the 12th next week. So hope you guys wish me luck on that. After that, 12th of January, I'm going home for the holidays. So I might be making more vlogs after this. Stay tuned. Bye. That's all. Is my face blurry? I don't think so.